Terusnya kita mahu tahu keputusan rasmi untuk Parlimen Tapah menyaksikan pertandingan 6 penjuru. Adakah penyandang Datuk Sri M. Saravanan akan mempertahankan kerusi Tapah? Sama-sama kita ikuti pengumuman rasmi daripada SPR untuk kerusi Parlimen Tapah. Baik, terima kasih. Kita akan terus ikuti keputusan bagi kerusi Parlimen P072 Tapah bersama Pegawai Pengurus Pilihan Raya Ahmad Ridaudin Ahmad Syukuri di pentas utama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Ahmad Ridaudin bin Ahmad Syukuri selaku Pegawai Pengurus bagi P.072 Tapah mewakili Suruhanjaya Pilihan Raya SPR terlebih dahulu ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua petugas khususnya penolong-penolong pegawai pengurus, pembantu-pembantu pilihan raya, pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya, ketua-ketua tempat mengundi, pegawai dan anggota keselamatan PDRM, Jabatan Penerangan, Media Tempatan dan Antarabangsa, Pejabat Pos dan semua petugas-petugas pilihan raya P.072 Tapah dan semua yang terlibat. Tidak lupa juga kepada calon-calon dan wakil-wakil calon serta semua penyokong parti politik yang memberi kerjasama dalam mendukung demokrasi pada pilihan raya umum ke-15 kali ini. Dengan kerjasama semua pihak, pilihan raya umum ke-15 bagi P.072 Tapah berjalan dengan lancar dan sempurna. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya Parlimen P.072 Tapah dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P.072 Tapah yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Yang pertama, Saraswati Kandasamy dari Parti Pakatan Harapan mendapat undi sebanyak 13,334. Yang kedua, Datuk Haji Muhammad Yazan bin Haji Muhammad dari Parti Perikatan Nasional mendapat undi sebanyak 12,115. Yang ketiga, Muhammad Akbar bin Yasin dari Parti Warisan mendapat undi sebanyak 200. Yang keempat, Datuk Sri M. Saravanan dari Parti Barisan Nasional mendapat undi sebanyak 18,398. Yang kelima, M. Kathiravan dari Parti Bebas mendapat undi sebanyak 99. Dan yang keenam, Mio Haidir dari Parti Pejuang dapat undi sebanyak 335. Jumlah undi yang ditolak ialah 966. Majoriti 5,064. Peratus pemilihan berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 73.51%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Datuk Sri M. Saravanan dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian tengah Parlimen P.072 Tapah. Sekian, terima kasih. Baik, itulah dia keputusan bagi Parlimen P.072 Tapah. Sekian dari Dewan Merdeka Tapah. Kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan.